Kepentingan untuk menjaga kesihatan terutama sekali menghentikan tabiat merokok dan cara mengatasi tekanan antara semasa forum bertajuk Gaya Hidup Sehat pagi tadi. Forum yang diungkayahkan oleh Kementerian Kesihatan, Kementerian Hal Ehwal Ugama, Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA dan Kolej Universiti Perguruan Agama Seri Begawan Kupu SB di bawah jawatan kuasa kerja acara sampingan sempena Majlis Ilmu 2020. Forum berlangsung di Masjid Hasanah Bolkiah, Pekan Tutong. Hadir yang berhormat Awang Haji Abdul Wahab bin Apong Ahli Majlis Mesyuarat Negara Forum juga menyentuh mengenai nikmat sewaktu sihat dan lapang Perlu digunakan dengan sebaik mungkin dari segi perspektif Islam Ahli-ahli panel forum terdiri daripada Dr. Siti Rosmawati binti Haji Muhammad Yusuf Pegawai Perubatan Kanan Kementerian Kesihatan Dr. Hajah Umi Faizah binti Haji Abdul Rahman Pensyarah Pusat Penataran Ilmu dan Bahasa UNISA dan Dayang Hajar Rozailah binti Haji Abdul Rahman, Pegawai Psikologi Kementerian Kesihatan. Juga hadir Awang Haji Muhammad Serudin bin Haji Timbang, Timbalan Setia Usaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama. Negara Brunei Darussalam mencatatkan nilai jumlah perdagangan sebanyak 1470.0 juta ringgit pada bulan Oktober 2020 iaitu penurunan sebanyak 1.7% daripada 1495.0 juta ringgit pada bulan yang sama tahun 2019. Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik Kementerian Kewangan dan Ekonomi dalam siaran akhbarnya menjelaskan Jumlah perdagangan bagi bulan Oktober 2020 meningkat sebanyak 24.2% berbanding dengan bulan September 2020. Jumlah ekspor menurun sebanyak 30.1% tahun ke tahun kepada 537.9 juta ringgit berbanding 769.6 juta ringgit pada Oktober 2019. Ini disebabkan terutamanya oleh penurunan eksport bahan api galian yang disebabkan oleh permintaan global yang perlahan dan penurunan harga. Jumlah eksport juga disumbangkan oleh eksport domestik produk petroleum dan gas bernilai 127.6 juta ringgit. Manakala bagi import jumlah nilai menunjukkan peningkatan kepada 900. 32.1 juta ringgit pada Oktober 2020 daripada 725.4 juta ringgit pada Oktober 2019. Ia disebabkan oleh peningkatan import bahan api galian, bahan-bahan kimia dan makanan. Dari segi komoditi mengikut seksyen, bahan api galian merupakan penyumbang utama kepada ekspor negara Brunei Darussalam. Dikuti dengan kimia, jentera dan kelengkapan pengakutan, bahan-bahan mentah yang tidak boleh dimakan dan pelbagai barang keluaran kilang. Pasaran ekspor utama pada bulan Oktober 2020 adalah Jepun, diikuti oleh Republik Rakyat China dan Thailand. Bagi import, lima komoditi import utama pada bulan ini adalah bahan api galian diikuti oleh jentera dan kelengkapan pengakutan makanan, barang keluaran kilang dan kimia. Mengikut kategori penggunaan akhir, import barang perantaraan menyumbang sebanyak 57.4% dari jumlah import diikuti oleh import barang model 38.0% dan barang penggunaan 4.6%. Dari segi import mengikut rakan dagangan, sumbangan terbesar adalah dari Saudi Arabia diikuti oleh Australia dan Rusia. Mengikut mod pengangkutan, peratus tertinggi adalah mod pengangkutan laut dengan 94.6% diikuti oleh pengangkutan udara iaitu 4.0% dan melalui darat 1.4%. Laporan penuh mengenai perangkaan perdagangan barangan antarabangsa Oktober 2020 boleh didapati melalui laman sesawang JPES di www.deps.gov.bn. Situasi terkini jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Satu kes sembuh dengan tiada kes baharu COVID-19 dicatatkan hari ini. Manakala dua kes aktif masih menjalani rawatan di pusat pengasingan kebangsaan. Dalam siaran akhbar mengenai perkembangan situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam, Kementerian Kesihatan memaklumkan jumlah keseluruhan kes jangkitan kekal 174 dengan kes sembuh seramai 169 orang. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei lalu manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 33 kes. 670 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori manakala 11362 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac 2020. Sementara itu 381 sampel ujian virus SARS-CoV-2 telah dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020 87211 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian kesihatan 148. lebih 100 karya pelukis tempatan kini dipamerkan di Pameran Lukisan 2021. Butirannya menyusul selepas petikan titah. <Sulis> Pertubuhan Warga Emas diharap akan terus bersifat proaktif, mengelinga dan akan sentiasa bekerjasama dengan agensi-agensi kerajaan dan rakan-rakan strategik yang lain selaku pemimpin akar umbi. Selain itu, pertubuhan tersebut juga perlu memperkukuhkan lagi usaha menjalin kerjasama dengan masyarakat, terutama sekali golongan warga emas demi mencapai matlamat negara Brunei Darussalam iaitu bangsa Brunei cemerlang. Berucap semasa Majlis Perasmian Mesyuarat Agung Tahunan AGM, Warga Mas Kali Kedua, Dayang Hajar Nur Ashikin binti Haji Johari, Setiausaha Tetap Kebudayaan dan Kemasyarakatan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan juga menekankan pertubuhan warga emas memainkan peranan penting untuk menyatukan golongan warga emas di negara ini dalam mendukung usaha untuk bekerjasama mencapai wawasan senegara. Majlis berlangsung pagi tadi di Kolej Universiti Perguruan Ugama Seri Begawan. Warga emas adalah merupakan aset negara yang sangat bernilai bagi sebuah, sebuah negara. Bukan sahaja kerana jasa dan sumbangan mereka dalam membangun masyarakat dan negara, malah di atas pengetahuan dan pengalaman mereka yang boleh dimanfaatkan oleh generasi seterusnya sebagai teladan dan panduan hidup. Alhamdulillah, kerjasama sepadu secara senegara atau whole of nation telah memberikan impak yang sangat positif dalam pemerkasaan dan peningkatan taraf kehidupan dan pengupayaan individu, keluarga dan masyarakat secara inklusif. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan sememangnya memerlukan kerjasama rapat daripada rakan-rakan strategik secara bersatu ke arah wawasan Brunei 2035. Mesyuarat Agung Tahunan Pertubuhan Warga Mas kali kedua antara lain meneliti dan mengesahkan Minit Mesyuarat Agung Tahunan kali pertama pada tahun lepas dan pemilihan jawatan kuasa takbir tertinggi JKTT. Ditubuhkan pada tahun 2019, Pertubuhan Warga Mas di Hasrat menjadi platform bagi warga emas di negara ini untuk berinteraksi dalam perkumpulan yang positif dan membangun serta menyalurkan buah fikiran. Ia adalah bagi sama-sama berganding bahu dengan pihak kerajaan dalam memastikan golongan warga emas akan dapat meneruskan kehidupan yang aktif dan menyumbang ke arah pembangunan negara yang inklusif dan mampan. Program Talaki Kitab Turath bagi Orang Awam Anjuran College University Perguruan Ugama Seri Begawan KUPSB dihasrat untuk memberi peluang kepada masyarakat awam untuk mempelajari dan mendalami Jawi serta Kitab Turath secara bertalaki. Program yang dijalankan selama 12 minggu bermula pada 10 Oktober hingga 30 Disember 2020 melalui Pusat penyelidikan dan pengajian Jawi dan Kitab Turath Kupu SB berakhir dengan majlis penyampaian sijil berlangsung petang tadi di Dewan Taklim Kupu SB. Dr. Haji Adenan bin Haji Basar, Rais Kupu SB, dalam ucapannya antara lain menyarankan para peserta program dan masyarakat di negara ini mendalami ilmu-ilmu dan aspek-aspek yang terdapat dalam kitab turath termasuk kerohanian, akhlak, kebudayaan serta aspek teknologi termasuk konteks perubatan Islam khususnya pendekatan perubatan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 32 orang peserta menerima sijil masing-masing. Program juga bertujuan meningkatkan kualiti dan pengetahuan para peserta dalam mencari dan menemukan pelbagai jenis tulisan Jawi dan kitab turath sebagai khazanah keilmuan Islam. Kita ni mendalami dulu, benar kita ni fahamkan dulu dan sudah faham dengan lebih mendalam barulah kita ni sebagai individu bolehlah menyebarkan kepada masyarakat. Kami belajar rukun Islam, jadi bab kahwin, nikah kahwin, ada bab kebersihan, zakat dan banyak lagi. Semua ada sebab dan ada bersandarkan hadis dan, dan al-Quran. Pameran lukisan 2021 mengetengahkan bakat-bakat setiap pelukis dan memberikan peluang kepada orang ramai khasnya pengunjung-pengunjung untuk melihat sendiri hasil karya pelukis tempatan. Pameran berlangsung di Kompleks Membeli Belah Mabohai. Seramai 20 pelukis tempatan menyertai pameran yang dianjurkan oleh kompleks tersebut dan Astra Consultant dengan kerjasama Majlis Perniagaan Bimpiaga Negara Brunei Darussalam. Lebih 100 lukisan karya belia-belia bekas penuntut Pusat Tingkatan 6 Meragang, Maktab Duli Pengiran Muda Al-Mukta di Billah dan Maktab Sains Paduka Seri Begawan Sultan diketengahkan dalam pameran itu. Pameran dibukakan bagi kunjungan orang ramai sehingga hujung bulan ini dari pukul 10 pagi hingga 7 malam. Sejumlah daging mentah tanpa permit import halal berjaya dirampas oleh bahagian kawalan makanan halal Jabatan Hal Ehwal Syariah bersama dengan Jabatan Kustom dan Eksais di Raja Brunei. Operasi sepadu yang dijalankan pada 14 Januari 2021 itu merupakan hasil maklumat yang diterima daripada orang awam dan risikan penguatkuasa mengenai penyimpanan daging mentah yang diragui kehalalannya di salah sebuah rumah kawasan Kampung Rimba. Daging daging mentah yang dirampas ialah 50 kg sayap ayam, 10 kg paha ayam, 18 kg daging kambing, 59 paket sausage ayam jenama Wise, 3 paket sausage ayam jenama Ayamas dan 20 paket nugget ayam jenama Likes. Daging mentah tersebut disyaki dimasukkan ke negara ini tanpa permit import halal dan tidak diisytiharkan ke Jabatan Kastam dan Excise Diraja Brunei. Kesemua barang rampasan dibawa ke ibu pejabat bahagian kawalan makanan halal dan kes diserahkan ke Jabatan Kustom dan Eksais di Raja Brunei untuk tindakan lanjut. Dalam pada itu, orang ramai diseru untuk memberikan kerjasama bagi menyalurkan dan mengongsikan sebarang maklumat mengenai kegiatan penyeludupan daging mentah melalui talian hotline bahagian kawalan makanan halal 7166222 atau mana-mana pejabat bahagian kawalan makanan halal di setiap daerah. Membagi memberikan kesedaran kepada masyarakat khasnya kepada golongan belia dan ibu bapa tentang bahaya ancaman dadah. Pagi tadi, Persatuan Basmi Dadah, Basmida mengadakan program pendidikan pencegahan penyalahgunaan dadah. Diadakan bersempena Hari Bertindak 2020, program berlangsung di Bangunan Basmida, Kampung Anggrek Desa. Hadir Datin Hj. Masni binti Haji Muhammad Ali yang dipertua Persatuan Basmida. Program diisikan dengan ceramah khas mengenai pencegahan penyalahgunaan dadah. Juga hadir Dayang Hj. Linda Aini binti Abdullah dan Dayang Hj. Shima binti Haji Muhammad Yusuf pengerusi bersama program. dan pemenang-pemenangnya akan Juga diadakan sempena hari bertindak 2020, program klinik solat fasa kedua. Program yang dianjurkan oleh Persatuan Siswazah Wanita PSW Negara Brunei Darussalam itu berlangsung pagi tadi di Masjid Suri Seri Begawan, Raja Pengiran Anak Damit. Hadir Dayang Zainab binti Datuk Peduka Haji Ali Khan, naib yang dipertua Persatuan Siswazah Wanita Negara Brunei Darussalam. Para peserta program terdiri daripada para belia dan warga emas yang berumur 18 tahun hingga 75 tahun. Program klinik solat ini telah dirasmikan di Kem Latihan Program Khidmat Bakti Negara Batu Apoi, daerah Temburong pada bulan Disember tahun lalu. Persatuan Siswazah Wanita Negara Brunei Darussalam ditubuhkan pada tahun 1990 bagi menyatukan para siswazah di negara ini melalui pelbagai aktiviti yang dijalankan. Pelbagai jualan disediakan semasa acara tamu ria Anjuran Majlis Perundingan Kampung Batang Mitus dan Kebia Daerah Tutong. Acara berlangsung pagi tadi di kawasan Balai Raya, Kampung Batang Mitos. Selain jualan, beberapa aktiviti lain juga diadakan seperti peraduan mewarna bagi kanak-kanak, pertandingan dart dan pertandingan bunga keladi. Acara antara lain bertujuan bagi memberikan dorongan kepada penduduk kampung untuk berjinak-jinak dan berkecimpung dalam perniagaan. Perkhidmatan pesanan ringkas SMS bagi mendapatkan keputusan peperiksaan Brunei Cambridge, General Certificate of Education, Advanced Subsidiary and Advanced Level atau BCGCE peringkat AS dan A Oktober-November 2020 akan dibukakan mulai esok 18 Januari 2021. Kementerian Pendidikan dalam siaran akhbarnya menyatakan ibu bapa dan pelajar yang ingin melanggan perkhidmatan ini dikehendaki untuk mendaftar secara dalam talian melalui laman sesawang Kementerian Pendidikan www.moe.gov.bn atau portal e-Darussalam www.gov.bn. Pendaftaran juga boleh dibuat melalui SMS dengan memasukkan teks MOE jarak REG jarak kod pusat jarak nombor calon jarak nombor IC calon dan hantar ke 888-5555 bagi pelanggan DST dan 38666 bagi pelanggan progresif. Bayaran sejumlah RM3 akan dikenakan bagi setiap keputusan SMS yang diterima. Bagi maklumat lanjut atau pertanyaan, boleh menghantar email ke alamat mac at atau layari laman sesawang seperti yang tertera.